Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak kata pepatah, tak kenal maka tak cinta. Jadi izinkan saya memperkenalkan diri. Nama saya Wan Nur Amrina Roshada binti Wan Muhammad Fairuz. Saya berumur 12 tahun. Saya belajar di Sekolah Kebangsaan Bukit Piatu yang terletak di Bandar Bentong Pahang. Kod sekolah saya ialah CBA 0019. Di sekolah, saya banyak menyertai beberapa program dan pertandingan seperti pertandingan hafazan FKSS Sekolah Rendah KPM, pertandingan dendangan syair Sekolah Rendah Daerah Bentong, pertandingan tunjuk cara menyiang ikan sempena Hari Puteri PPIM dan lain-lain lagi. Dalam video ini, saya berasa amat teruja untuk berkongsi tentang sebuah buku yang telah saya baca iaitu bertajuk jadi kawan saya, Memoir Budak Asrama. Di dalam novel ini terdapat banyak isi menarik. Jadi, ayuh, mari kita dengarkan. Buku ini ialah hasil karya bernama Puteri Nur. Ia diterbitkan oleh DIY Creative Network pada tahun 2020. Buku ini mempunyai 206 halaman bercetak dan terdapat 18 bab yang menceritakan tentang liku-liku kehidupan dan memori pelajar-pelajar di asrama. Buku ini berharga RM16 Malaysia bagi Semenanjung Malaysia, manakala RM18 Malaysia bagi Sabah dan Sarawak. Harga buku ini amat berpatutan dan mampu untuk saya miliki. Tema utama yang telah menarik perhatian saya yang terdapat dalam novel ini ialah tentang nilai persahabatan yang jujur dan ikhlas, semangat belajar di asrama tanpa keluarga di sisi serta hubungan pergaulan yang sihat dan tidak mementingkan diri sendiri. Di dalam novel ini yang mengisahkan tentang Nidia merupakan seorang anak pegawai tentera yang telah memasuki asrama sekolah tentera. Sekolah baharu Nidia ini menandakan permulaan buatnya hidup bersama kawan-kawan baharu lain yang pastinya memiliki pelbagai perbezaan. Rakan-rakan di asrama yang memiliki pelbagai perbezaan dan ragam sedikit pun tidak pernah mematahkan semangatnya untuk terus belajar bersungguh-sungguh. Dia sentiasa menyematkan di dalam hati untuk meraihkan perbezaan itu. Kisah rakan seasrama Shima yang tidak disukai kerana suka mencemuh dan merendahkan orang lain. Kisah kehidupan di asrama amat menyeronokkan apabila dia dan rakan-rakannya berkumpul dan berkongsi juadah untuk dinikmati. Di asrama, dia amat disenangi rakan-rakannya Zizi, Nani, Maria dan Erin merupakan rakan-rakannya yang rapat. Di asrama, mereka saling bantu-membantu, -bantu, sifat berkongsi menjadi keutamaan buat mereka. Yelah, siapa lagi yang boleh diharapkan? Mereka lah ayah, mereka lah ibu, mereka lah abang, mereka lah kakak dan mereka juga lah adik. Mereka ibarat sebuah keluarga yang saling jaga menjaga. Ibarat kata pepatah yang berat sama dipikul yang ringan sama dijinjing. Di sini terciptalah sebuah kemanisan. Selain itu, mereka juga suka mengulang kaji bersama-sama, terutamanya apabila ujian bakal menjelma. Sifat kecekalan, ketabahan dan sering belajar sesuatu yang baharu yang ada pada diri Nidia ini patut diteladani. Khususnya buat sesiapa sahaja yang bakal melangkah ke dunia asrama. Bertitik tolak daripada itu, Allah bisa tegal biasa. Nidia telah banyak belajar perkara baharu. Jika dia tidak menyentuh lauk pedas, kini dia sudah pandai makan sambal belacan, sambal tumis asam pedas, dan masak lemak cili api. Saya amat kagum dengan Nidia yang tidak mudah mengalah. Tiada istilah homesick kerana ini semua adalah proses belajar untuk mendidik diri, hidup berikari. Betullah dan ketatlah sekali sikap ini yang dimiliki oleh seorang anak tentera seperti Nidia. Buku ini amat menarik dan banyak pengajaran yang dapat kita pelajari. Justru saya mengesyorkan buku ini dibaca oleh rakan-rakan di luar sana. Ilustrasi di muka hadapan dan di dalamnya amat menarik dan jelas. Pemilihan warna juga menarik dengan tulisan yang cantik. Sebelum saya mengakhiri bicara buku, saya akan membacakan serangkap pantun. Pak topi menjahit kopiah, kopiah dijahit baldu yang utuh. Wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.